First datang kat UNIRAZAK, wow. Sebagai seorang ibu yang membesarkan anak tiga orang secara bersendirian, ya, untuk mendapat kerja yang anak berada dekat dengan kita agak sukar sebagai eksekutif. Okey. So jadi kebetulan saya diketemukan bersama dengan founder Puan Maroslina Wan Yusof, iaitu Umi, saya panggil Umi. Dia memberi peluang kepada saya. Dia kata why not menjadi guru di Little Ones. Dalam masa yang sama saya boleh bawa anak-anak, dan ketika itu saya boleh pantau arwah ibu saya yang cancer stage 4 ketika itu. So bila saya masuk dalam dunia pendidikan awak kanak-kanak ini, saya rasa bahawa inilah sebenar yang saya cari. Terima kasih kepada founder, kepada CEO kita, Encik Abdullah Munzir. Tiba-tiba nama saya calon naik. Sebenarnya Umi ini adalah model, role model untuk saya. Saya nak jadi seperti dia. Seorang ibu yang memahami karakter anak-anak, seorang nenek yang memahami karakter cucu-cucunya. Okey. Menangkan saya juga mempunyai seorang anak yang special. Okey, iaitu anak saya bongsu. Itu yang membuatkan saya nak lebih mendalami dunia pendidikan awal kanak-kanak ini. Saya nak masuk dalam dunia mereka, nak memahami. Itu yang saya menceburi dalam dunia pendidikan dan ambil jurusan pendidikan awal kanak-kanak di UNIRAZAK. Saya dah lama meninggalkan dunia pendidikan universiti ini. About 20 lebih, 20 tahun lebih kan? Okay, first datang kat UNIRAZAK, wow. Berbeza daripada zaman saya dekat UTM dulu. Cara mengajar pun berbeza. Pembelajaran dia boleh dikatakan santai. Modul-modul boleh diakses. Sebab kita guna teknologi, zaman dulu tak. Dan lecturer dia pun orang kata funny. Orang kata friendly lah. Kita mengajar more kepada praktikal, tapi kita tak tahu teori. Okey, masa tu saya dapat lecturer saya lah, Prof Zaida. Okey. Saya suka tengok karakter dia dan cara dia mengajar. Mula-mula tak faham, lepas tu kemudian oh okey, saya dah faham. Lepas tu kemudian saya pelajari tentang teori bandura, Vygotsky, dan lepas tu kemudian saya baru faham oh okey, selama ni cara saya mengajar saya guna teori mana. Baru saya faham. Okey. Lagi satu yang paling saya suka ialah art and creativity. Wah, yang itu yang saya paling suka sekali. UNIRAZAK dia lebih murah, okey satu. Dan lepas tu kemudian pembelajaran dia sebulan dua kali sahaja. Okey, maknanya dua minggu lah. Okey, lepas tu kemudian modul, assignment boleh hantar bila-bila melalui teknologi. Tak perlu nak hantar hard copy ke apa ke. So saya rasa saya suggestkan mereka untuk memilihlah UNIRAZAK.